Hi friends, welcome back to our channel. Nama ni kini video lepas. Na how to create room card in Free Fire. Ada pertama pada ni apa peram. Video kalau peram ni nama channel. Ipan na orang nama markam channel. Subscribe ni kan mukjy mana fikir beli kan all lepas. Apa tu nama peram itu mana interesting. Sila, orang lepas tu na orang notification baru maupun. Ia apa nama peram notification baru ada. Suatu kali macam mana, berapa kali mail lah. So, wang ni kan video kelak pula. Okay, yes, first of all, free fare, you can create a room card. Orang create aku lagi, kurangnya apa na, orang kalau betulnya indah mari betulnya pergi rumah, apalah ini dalam pati, na mainnya, so ini dalam pati, na ni betulnya kelas pelajar la pergi la, illa apa na full map pelajar pergi la, apa ni betulnya dalam pati, dalam punam, setor tu na betulnya room name betulnya, orang name betulnya, kerum room name change pun la ni change pun la, kiri betulnya password, so password, yang dikandi kurangnya apa ni, dan ni betulnya orang kalau friends school macam pergi, apa na password kurangnya, illa na world visa pergi, yang betulnya yang arwena join malah apa ni, na password betulnya kurangnya, kiri betulnya game mode, kerum so indah dulu betulnya kelas pelajar na betulnya kelas pelajar pergi, so agak pun betulnya loan rule fee, la mode ni betulnya dilihat kerum, kat Kerja semua mudah betulnya. Irkum Sony juga betulnya. Class kau dapat. Apa nama jenis tu betulnya? Dua class kau dapat klik punya. Map lah betulnya. Parumuna wa alpha ina berkeret dia. Naraya betulnya. Parumuna remaster naraya. Irkum Sony juga betulnya. Parumuna na parumuna select punya. Kira betulnya. Team mode betulnya. Solo irkum. So solo means betulnya. 1v1 ya. So diinggalu, orang friend matap pergi. Apa na 1v1? Ia na anu, nang rende pering. Apa nula rende pering? Apa na duo jingga? Squad 4 pering. Apa na squad la jingga 6v6 pening jadi na 6 pering 6. Mata pening pan de pering. Pening play pun ambil. Ipan nama pati na squad la pering. Apa na pening solo pening select pening jingga. So adik pering pening kila pening players pening rende players sendirang. Spectator pering pening. Orang kal pening watch peluang. So spectator pening orang friend share. Berani pening port ulam. So ini pening orang tournament mari macam ni. Apa na so tournament la pening spectator pening na YouTube slide pangga players la pening players la pangga. Adam pati na स्पेक्टेटर सो उंगले उदान तो चल रहा है, सो आज के बारे में बताएं साइल कारण बताएं गेम अपने हमारा ऑप्शन देखो मारे क्लिक पन्ने आज ले बताएं राउंड्स बताएं ये अपना पादी मूल्य चलिए हम आप लोग मारे डिफ़ॉल्ट डिकाइन बताएं आठ टीम लोचिंग आपने किला बताएं अपना लिमिटेड आम और बताएं यस लर्क मार बताएं नॉल कोड चलिए आज के बारे में बताएं कीले बताएं कैटर स्किल बताएं ना इरिके बापला आधा पाती अपना उंगली कैटर स्किल वेनु अपना यस्सु कुड़ने इल्ला अपना पता नो कुड़ते रहेगा सो इप्पन नमक बताएं कैटर स्किल वेनु अदला पता यस्सु कुड़तलाम सो आज के बारे में अब्सोल्यूट बोलिए अपना टेस्ट प्राइस रेटर उपना पहला आप्सर लो पुण्य अपना उंगले बताना रेड ऑप्शन देखूं सो आरंडे बताना अपडे बटरिंग नहीं हो आरंडे बताना पीसी प्लेयर कोड पोरिंग ना मटम बताना ब्लैक टेम्पलेटर्स बताना आल बताइए ना आप लोग चिंग हो क्लास हो आज कपर मतलब कीर बताना अटवान सेटिंग्स देखूं इधर लपोटी बताना नहीं गया ये तो याना बोल पंड्रेस क्लोवल का ना कार्य नहीं पता नंबर लग चुका हूँ सो जीरो लम्बर तो क्या दिया आप लोग बच्चे ने अपना उंगले पति ने अपना इधर रिकार्ड होगा क्लास उल्ल क्रेड पना मुड़िया दे सो आज का ने जीरो लम्बर तो क्या दिया so ur 50 anda range lah, patenya macam ni mungkin lah. So, orang kalau yang dengan kalam patenya kain main, mohon kalam patenya macam ni kalam. Ia perlu orang patenya double barrel macam ni. Ia perlu apa na mati. Ia kalau ni patenya edit tu urut double barrel tu patenya. Ada macam tu patenya select punya jenis kan. So, apabila select punya macam ni, apa na orang kalau patenya ulah patenya double barrel. Tawar beri yang dengan kalam patenya edit kembali. Macam plus soal kita patenya itu advance setting sih. So, maybe patenya ilah patenya setting patenya purun jenis macam ni. Orang kalau yang puri lah apa na patenya kila kalam. Ia patenya mila tim patenya edit tu utam. So, ulah patenya ini perlu double barrel macam patenya macam tu patenya ulah popan mungkin lah. So, tikai kan tergelar ilah tim patenya edit tu utam double barrel macam tu double barrel plus patenya क्लोवल मतलब इलाती मतलब ये डटू उड़ना सुनाम इलाती मतलब ये डटू उड़ने सॉफ्टवेयर कीला अंतरलाम सो इलाती मतलब ये रिक्वेस्ट क्लोवल मतलब करता जिकने लाम जिसे कुम्हे सो वेस्ट तो बताना फोर वेस्ट हो चिकलाम हेलमेट तो बताइए ना फोर लो चिकलाम वकिला सो मतलब ये तो मैं बताना मतेवल Kalau pada internet mana juga. So, orang join berlanggup, apa na, orang lepas na sahil lepas na, ini adalah pertama soal orang working lab. So, ini sahil pertama renten trik, pertama anda adalah pertama orang kula team ada pertama irpan, maupun lah working lab. So, ini pertama, nama lepas pertama tiket, tiket yang common pura pertama anda kerap pun dah. So, awal pertama insert pun dah lagi, pertama insert pun lah, awal pertama insert pun dah ada panki, so inki pinki panki insert pun dah ada monkey, apa ni nama lepas terkali. Ini pertama jadi pertama kita pertama start dengan option terkali, jadi pertama dah start kuriti, apa na game start day, apa ni nama lepas pertama anda rumah pelan. So, anda juga pernah pati, apa na, orang lepas pati, na orang lepas room card pertama create time, ini pertama kita nama ulah boleh pertama alim terkeluar, ulah dah plus pertama macam
கண்ணு மட்டும் இருக்கா அப்படின்னு மட்டும் தான் செக் பண்ண போகிறோம். இப்போ பார்த்தீங்கன்னா நம்ம பார்த்தீங்கன்னா மேட்ச் இப்போ ஸ்டார்ட் ஆயிடுச்சு. முதல் பார்த்தீங்கன்னா மாஸ்டர் இறக்கி விட்டாங்க, பார்த்தீங்கன்னா தெரியும் நினைக்கிறேன். முதல் இதுக்கு பார்த்தீங்கன்னா கண்ணு பார்த்தீங்கன்னா செலக்ட் பண்ணோம், பட் அது காயின் பார்த்தீங்கன்னா செலக்ட் பண்ணோம். க்ளோவால் பார்த்தீங்கன்னா 50 காயின் செலக்ட் பண்ணோம், அது பார்த்தீங்கன்னா 50 காயினில் வந்துருச்சு. இப்போ பார்த்தீங்கன்னா கிராண்ட் இருக்குது. ஸோ கிராண்டை பார்த்தீங்கன்னா எடுத்து பார்த்தீங்கன்னா நம்ம மாப்பிள்ள கூட பார்த்தீங்கன்னா பண் பண்ணலாம். ஓகே, ஸோ தம்பி இன்றைக்கு இருக்கா அப்படிங்கிற மாதிரி பார்த்தீங்கன்னா விளையாட வேண்டியதான். ஸோ உங்களுக்கு பார்த்தீங்கன்னா இந்த ஒரு வீடியோ பார்த்தீங்கன்னா பிடிச்சிக்கலாம், பிடிச்சிச்சுன்னா மார்க்கம் சேனல் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணி பெல் ஐக்கான பார்த்தீங்கன்னா ஆலில் போட்டுருக்கு. பார்த்தீங்க அப்படின்னா நம்ம பார்த்தீங்கன்னா அன்லிமிட் க்ளோவால் பார்த்தீங்கன்னா கரெக்டாக தான் பார்த்தீங்கன்னா விழுதுன்னு நினைக்கிறேன். ஸோ சி யூ பேக், சி யூ பேக் சுத்தாரமான வீடியோவில் சந்திக்கலாம்.